8th month special. Dasyo. Diaper urutin. Yang ketiga nih kan tuh. Ini dekat aja sebenernya. Dasyo. Master Chef Darshan. Awan nih. Darshan, tini sih. Food aja tini sih, nana. Hey, lu jadi tu. Malah terima water. Tis kau kontrol. Dash. Dash. Hey, espera. Dash. Dash. Masuk jatuh. Ada yang senang.